السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صلِّ وسلِّم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد, فقد فاز المتقون Wahai hamba-hamba Allah Bertakwalah kita kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenarnya Hendaklah kita terus berada di atas landasan yang benar ini Dengan kefahaman yang baik Dengan akidah yang mantap Dengan menjaga ibadat dengan sempurna Menjauhi perkara larangan Mudah-mudahan kita mati dalam keadaan beriman Mendapat husnul khatimah Para jemaah sekalian, tajuk perbincangan kita pada hari ini Jumaat 18 Ogos 2023 bersama dengan satu Safar 1445. Tajuk perbincangan kita iaitu kerjasama bersepadu ibu bapa mendidik anak-anak termasuklah juga guru-guru para murabi juga bertanggungjawab mendidik murid-murid mereka maka tanggungjawab ini besar Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quran surah At-Tahrim ayat 6 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa qudhuhan nasu wal hijarah Wahai orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. mananya dari melakukan perbuatan-perbuatan atau mengeluarkan perkataan atau beriktikad dengan pahaman yang menyalahi peraturan Allah yang menyebabkan kamu akan dicampak ke dalam neraka yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu-batu berhala. Maka para jemaah sekalian, inlah saranan peringatan daripada Allah Azza wa Jalla kepada kita. Bahawa ibu bapa mempunyai tanggungjawab yang besar dalam mendidik anak-anak. Pada pandangan Islam, anak-anak merupakan amanah dari Allah dan menjadi modal pelaburan utama yang wajib dimiliki oleh setiap ibu bapa bagi memenuhi tanggungjawab besar ini maka ibu bapa hendaklah berusaha mendapatkan kemahiran atau kepandian kepandaian mendidik anak-anak supaya anak mendapat panduan yang tepat dalam mencapai kejayaan di dunia dan di akhirat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberi peringatan tentang tanggungjawab ini. Nabi mengatakan kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Semua kita adalah pemimpin mengikut tempat masing-masing dan akan dipersoalkan oleh Allah Azza wa Jalla tentang orang di bawah tanggungjawab kita. War rajulu ra'in fi ahli wal imamu ra'in pemimpin negara menjadi ketua kepada semua rakyat. War rajulu ra'in fi ahlihi suami bapa menjadi pemimpin kepada keluarganya dan dia akan dipersoalkan oleh Allah Azza wa Jalla di akhirat nanti. Timbul soal persoalan dalam fikiran kita ialah adakah kita menjadi seorang ibu bapa yang mahir dalam mendidik anak-anak? Sebahagian ibu bapa mungkin menyedari bahawa mereka tidak berperanan sebagai ibu bapa yang baik setelah anak itu menimbulkan masalah sosial dalam keluarga dan masyarakat. Para jemaah sekalian ingatlah Pendidikan dalam keluarga menjadi asas kekuatan pendidikan anak-anak Ibu bapa adalah orang pertama yang mendidik mereka di rumah Sebagai ibu bapa Maka Saudara sekalian secara semula jadinya Memiliki ikatan kasih sayang yang mendalam Dan mudah memahami sikap anak-anak kerana itu, ibu bapa mempunyai peluang terbaik membina keyakinan diri yang kuat dalam diri anak-anak sebagai persediaan menghadapi pelbagai ujian hidup pada masa hadapan. Para jemaah sekalian, berdasarkan kajian, pada umumnya ibu bapa dapat menyumbangkan sebanyak 70% pengaruh terhadap perkembangan pemikiran anak-anak. Manakala sebanyak 30% lagi secara pemikiran anak dipengaruhi oleh suasana persekitaran sekolah dan masyarakat. Penemuan kajian ini menunjukkan ibu bapa mempunyai pengaruh yang kuat daripada guru dalam menggalakkan kemajuan pendidikan anak-anak. Sebab itu ibu bapa yang bijak perlu ada ilmu kemahiran supaya kecemerlangan pendidikan anak di rumah dan sekolah berjalan lancar hakikatnya kuasa pengaruh ibu bapa dalam mendidik anak-anak sangat besar sebagaimana sebeda Nabi SAW yang diruaya oleh Imam Bukhari dan Muslim ma min mauludin illa yuladu alal fitrah fa'abawahu yuhawidanihi au yunasranihi au yumajjisanihi tidak ada seorang bayi yang dilahirkan Kecuali dilahirkan di atas fitrah Yang suci bersih Tak ada syirik Tak ada dosa Kedua-dua ibu apalah yang mencorakkannya Saya mengikut gaya hidup Yahudi Gaya hidup Nasrani Kristian Atau Majusi Ataupun mana-mana kafir di atas dunia ini Wal'iyazbillah Maka berdasarkan pesanan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini Ternyata anak-anak akan cenderung meniru apa sahaja yang dilakukan oleh ibu bapanya. Ingatlah, ibu bapa menjadi orang paling tua dan berumur dalam rumah. Pemimpin dalam keluarga dan mempunyai pengalaman luas dalam kehidupan. Sebab itu segala akhlak, tingkah laku, percakapan dan gaya hidup mereka menjadi rujukan dan contoh kepada anak-anak. Maka ibu bapa perlu sedar bahawa pada peringkat awal pemikiran anak-anak kita mereka masih mentah. Tiada ilmu kemahiran hidup dan kekurangan serba serbi. Dengan kata lain, anak-anak belum mampu, mampu berdikari dan amat bergantung kepada peranan kedua ibu bapa bagi memenuhi keperluan hidup di dunia yang amat mencabar ini. Bagi memenuhi keperluan anak-anak yang menjadi amanah besar kepada ibu bapa ini salah satu kemahiran ibu bapa yang amat penting ialah keseimbangan dan kerjasama yang tersusun ibu bapa dalam mendidik anak-anak yang saya kata hamba tak erti saya tak pandai kita tak suruh, tak suruh jadi cikgu tapi kita suruh didik anak-anak dengan akhlak yang baik mengawal mereka daripada perkara yang buruk dan memilih tempat-tempat yang sesuai untuk kita letak anak kita belajar ataupun apa-apa saja yang sepatutnya itu tanggungjawab kita. Maka secara ringkasnya ada lima tumpuan bidang kerjasama antara ibu bapa dengan guru-guru dan para pendidik di dalam mendidik anak-anak. Yang pertama Ibu bapa hendaklah menjadi contoh teladan Kepada anak-anak Dalam menaksanakan amal soleh. Kita suruh anak pergi masjid, pak kita tak pergi Mana sabar Ada ni, setengah budak ni, bising kat belakang Bila kita tangkap dia Mana ayahmu? Eh tak mari, kita yang mari Hai, Kata juru anak pada ayah ni Jadi anak mari buat bising, bukan mari semaya pun Kita kata jangan Bawa anak-anak sekali dengan kita letak di sebelah kita supaya mereka belajar solat bukan pula waktu solat atas anak mari untuk sing jangan jadi lagu tu maka anak-anak akan ikut dia larang anak dia isap okok dia sendiri duduk isap depan anak habis bekalan suruh anak pergi beli ini penyakit yang tak betul jadi anak dia kata tak okay, aku beli saja teras batang dua akhir sekali anak join bapak jadilah anak bapa. Ini yang kita bimbang hari ini. Contoh melalui tauladan yang buruk yang ditunjuk oleh bapa, mak tak tutup aurat, anak apa lagi lagi cari daripada mak, kita kata ini cukup berbahaya. Yang kedua, ibu bapa menjadi pengurus memberi perlindungan keselamatan dan mengatur keperluan anak supaya pembesaran anak-anak kita selamat kita beri apa-apa keperluan mengikut setakat yang diperlukan jangan lebih jangan duk ajar tamak jangan duk ajar mewah anak nak gapo beli belaka ni pun penyakit akhir kali budak ni tak dengar kata jadi kita kena latih kita berilah perlindungan yang baik kepada keluarga kita mengikut yang diputuskan oleh syariat Allah azza wajalla yang ketiga menjadi jurulatih memberi tunjuk ajar mengembangkan bakat dan potensi anak-anak. Kita tengok anak kita minat ke apa. Nah, kita orang kapur ni ajar bidah buruk apa pandai dah. ajar kita akan ikan. Kenal pasti kekuatan dan kelemahan serta melatih anak-anak memperolehi kemahiran dalam proses pembesaran mereka. Jadi biar dia besar dalam suasana yang begitu baik. Di samping jangan lupa pendidikan yang paling utama iaitulah pengajian agama, pertuain, dan di samping pengajaran-pengajaran yang mereka minat Sain Apa saja Kecenderungan setiap orang itu Tidak boleh diskat Tapi disuburkan Kepahaman akidah Yang besar dalam jiwa anak-anak Yang keempat menjadi perunding kesihatan dan memberi nasihat Nasihat kesejahteraan perasaan Dan fizikal Seperti memberi kasih sayang motivasi menjaga kebersihan dan kesihatan anak-anak. Wajib ibu bapa memberi masa untuk anak-anak jangan kata bila aku ada masa aku layan anak. Enggak. Sebab dalam buku tajuk dia masuk syurga sekeluarga. Menarik buku ni kalau tuan-tuan kaki baca boleh beli kita ni. Masuk syurga sekeluarga. Di antara tajuk yang punca kerusakan anak-anak dia panggil anak lapar bapa lapar ibu maksudnya anak tak dapat kasih sayang mak ayah bila ayah tak tanya khabar mak tak peduli dia akan cari kawan untuk ledahkan luahkan perasaan maka dari meluahkan perasaan akhirnya menyerahkan segala yang ada nauzubillah ini punca maka berilah masa kepada anak-anak kita Bawa sekali atas kereta pergi masjid Waktu nak pergi surga nak pergi semua Waktu pergi masjid dia pergi seorang Biarkan anak-anak kita terbiasa di sini Tidak ikut majlis ilmu Tidak ikut salatul jamaah Tak dengar nasihat, tak dengar bimbingan Maka kita mengatakan itu Di antara ciri-ciri tidak bertanggungjawab Seorang bapa terhadap anak Kena tanya kabar Anak-anak senyap tanya Ah dia kata budak besar pandai elak. Kata ahli fikir seorang laki-laki masih dianggap sebagai kanak-kanak selagi ibunya masih ada. La rajulu tiflan hatta tamuta ummu. Kanak-kanak masih bab laki-laki ni walaupun dia pangkat besar masih dianggap kanak-kanak selagi mak dia ada. Kalau mak tak ada baru dia jadi remaja jadi dewasa. Jadi kita berilah nasihat didikan hatta anak kita yang dah kahwin. Ah, setengah orang ni salah faham. Eh, kita kahwin dah anak kita lelaki dia bertanggungjawab. Kita kata suami dia bertanggungjawab dalam sudut makan minum. Dari sudut menjaga aurat, dari sudut jaga semua tu memang suami dia bertanggungjawab. Ibu bapa masih lagi bertanggungjawab dalam sudut kasih sayang, didikan, tegur mergur nasihat masih lagi di bawah bidang kuasa kita. Tengok anak tak salak, menantu tak salak, tegur. Tengok anak menantu tak utuk aurat, tegur. Jangan duk main jadi setan bisu gitu. Hai budak-budak KL eh, balik. Pakal toka dengan anak Siam yang tidak Islam. Poknya cotik pi atas kepala. Tambah sekali lagi cotik pi atas kepala rokok sebatai duk mulut. Anak pak anak Siam di rumah, kita kata bos dia molek. Nauzubillah. Inilah kepincangan yang berlaku dalam masyarakat sebab kita tidak peduli dengan diri sendiri, kita juga tidak peduli kepada anak-anak kita maka ini yang dikatakan lima perkara yang perlu yang yang kelima ibu bapa menjadi orang perantara antara anak-anak dengan guru bagi mem memantau prestasi pendidikan anak di sekolah dan persekitaran mana kita kena tanya khabar bila guru panggil kita pergi dengan taklimat dengan apa-apa saja motivasi yang diberi supaya kita tahu masalah kita boleh menyelesaikan perkara-perkara yang di bawah kuasa bidang kuasa kita bi iznillah azza wajalla. Para jemaah sekalian, ingatlah berdasarkan kajian ternyata kerjasama bersepadu ibu bapa dalam mendidik anak menjadi faktor penting anak-anak mendapat pendidikan lebih baik, yakni lebih cenderung memiliki nilai akhlak yang baik, bersekolah secara teratur, memiliki keterampilan sosial yang lebih baik menunjukkan perilaku mulia dan dapat menyesuaikan diri dengan banyak dalam dengan, dengan baik dalam pergaulan dan masyarakat. Ingatlah kita akan menjadi bapa yang amat bersyukur apabila kita dapat melaksanakan amanah membentuk anak yang soleh dalam perjalanan kehidupan di dunia dan berterusan sehinggalah ke akhirat. Para jemaah sekalian, kita amat bimbang berdasarkan pemerhatian terhadap sebahagian ibu bapa yang peranannya dalam mendidik anak tidak seimbang. Kita lebih utamakan makan minum saja. Tidak ambil berat persoalan makanan rohani atau penghayatan agama. Apabila tidak ada kerjasama antara ibu bapa dalam mendidik anak, maka kemajuan pendidikan anak-anak akan terhalang. Ada bapa beranggapan bahawa kewajipan hakiki bapa hanyalah bekerja mencari nafkah untuk kehidupan keluarga. Manakala ibu pula bertanggungjawab mendidik anak serta menguruskan pekerjaan rumah tangga. Kita kata hai hat, anak lebih takut pada ayah daripada ibu. Walaupun mak dia boleh kutih, boleh cobek sana sini, tapi sekali ayah celik mata, diam budak-budak ini. Apa yang lebih celaru lagi ialah terdapat juga ibu bapa dan bapa masing-masing berlomba-lomba satu sama lain memberi nasihat dan mengeluarkan arahan Ikut sedak mulut pada anak. Ayuh hoyak gani, mak hoyak gani. Bercanggah semua. Menteri dalam dengan menteri luar. Ini pun satu kecelaruan yang berlaku dalam rumah tangga. Suasana yang tidak seragam di kalangan ibu bapa. Ketika mendidik anak-anak ini akan mengelirukan dan menghalang anak-anak untuk mendapat pendidikan yang terbaik. Maka dengan ini para jemaah sekalian kita menyeru kepada semua. Marilah kita meningkatkan keseimbangan dan kerjasama bersepadu mendidik anak dalam rumah tangga dan juga dengan pihak sekolah supaya usaha anak-anak memperoleh ilmu berjalan lancar, menjamin anak-anak mendapat pendidikan yang sempurna dan mampu menjauhi fitnah dalam kehidupan yang serba, serba, mencabar ini. Jadi para jemaah sekalian, auzubillahi minasyaitanirrajim. Ya ayyuhallazina amanu la takhunullaha wa rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Artinya wahai orang-orang beriman, janganlah kamu mengkhianati amanah yang diberikan oleh Allah dan Rasulnya dan janganlah kamu mengkhianati amanah-amanah kamu sedang kamu mengetahui salahnya suratul anfal ayat 27 maka akhirnya marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. semoga Allah Ta'ala selamatkan kita selamatkan keluarga kita selamatkan orang yang kita sayangi daripada perkara yang tidak baik dan semuanya duduk dalam suasana yang aman damai suasana yang sejahtera Mudah-mudahan kita dapat keluarga yang bahagia di dunia dan dapat berkumpul lagi dalam syurga di akhirat nanti amin ya rabbal alamin Dalam khutbah yang lepas ada perbincangan tentang kewajipan kita ibu bapa menyelamatkan akidah anak-anak Sebab apa disebut tentang menyelamatkan akidah? Karena kalau anak kita mantap akidah kepercayaan dia kepada Allah Azza wa Jalla mereka tidak akan goyah sehingga kan ahli pendidikan ahli falsafah mengatakan biarlah anak kita seperti ikan di air masin ikan walaupun duduk dalam air masin beranak situ kena buka pun situ tapi kalau kita nak goreng kena bergaram maknanya dia tidak terkesan maknanya anak kita walaupun duduk dalam suasana masyarakat yang tidak baik tapi kalau benteng dia kuat, akidah dia mantap, insyaAllah dia selamat. Maka di antara pemantauan ibu bapa dalam pendidikan, dalam menjaga anak-anak, di antara pengaruh besar yang merusakkan akidah dan akhlak anak-anak, ialah peranan media sosial. Macam-macam dipanggil medsos yang ada hari ini, internet lah, beberapa benda yang alat-alat yang ada ni, kerana saluran ini menyediakan pelbagai saluran maklumat atau bahan terbitan dan menjadi alat komunikasi secara online sesama manusia tidak ada sempadan tidak ada had dia boleh rempuh masuk dalam semua rumah orang dalam semuanya masuk dalam poket manusia duduk dalam masjid pun masuk kecuali beberapa laman yang sangat teruk mungkin pihak uh, pihak kerajaan akan mengawal tapi secara keseluruhannya komunikasi manusia dengan alat-alat media ini sukar untuk dikawal. Maka para jemaah sekalian kita kena tengok duduk dengan anak-anak dengan kecenderungan yang ada pada dia. Kadang-kadang dia bercakap keluar perkataan yang menunjukkan ada unsur-unsur ajaran sesat. Ajaran-ajaran batiniah. Dia panggil new age sekarang ni. Semua agama sama. Kita ni nak ke syurga belaka. ini dia panggil liberal. Ini bahaya. Islam dengan kafir tak ada beza. Masing-masing ada pegangan. Dia cara dia kita cara kita dia kata lah perlu dipelbeturkan. Bahkan kadang-kadang anak-anak kita lebih terpengaruh dengan tengok budaya barat. Ibu bapa hormat kepada anak, gosok, cium. Kita dengan ayah kita bersalah seminggu sekali pun tak rajin. Nah, kalau mari salah ayah je tengok apa pula bukan hari raya ni. Terkajuk budak-budak tu. Dia tak kalau salah ni hari raya kali pok dia pun. Ha, nah, jadi kita kata jadi anak ni tengok budaya-budaya luar lebih besar lebih baik daripada kita maka timbullah kecelaruan dalam pemikiran dia maka di sini para jemaah sekalian kita mesti berusaha mantapkan akidah anak-anak kita dengan tauhid seperti yang saya sebut tadi membimbing memahami pengertian dua kalimah syahadah dengan sepenuhnya dan juga yang kedua kita kena ingat kepada anak-anak kita supaya jaga solat jaga ibadat jaga akhlak supaya mereka tahu tanggungjawab dan peranan hidup mereka yang ketiga hidupkan dalam rumah tangga kita suasana keislaman seperti ada baca Quran ada majlis ilmu majlis berzikir-zikir pagi petang Jangan duduk main ke lagu siang malam Macam rumah kita ni disko, Pusat orang mabuk lah. Rumah kita rumah orang beriman Biar ada bunyi Al-Quran Bunyi zikir Bunyi nasihat-nasihat yang ada Yang keempat dekatkan anak kita dengan masjid Musalla atau surau Dan juga majlis-majlis ilmu Jangan kita pergi seorang Anak terbiar di rumah Tidak Yang kelima sentiasa memberi nasihat Kepada anak-anak supaya berkawan dengan sahabat yang baik dan sentiasa berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi para jemaah sekalian, kita sentiasalah berdoa kepada Allah Azza wa Jalla supaya Allah Taala selamatkan kita, selamatkan keluarga kita, selamatkan anak cucu kita daripada terperangkap dengan perangkap-perangkap di ayah syaitan yang berlega di alam maya dan juga di alam nyata. Maka doalah dengan doa Nabi Ibrahim. رَبِّ ja'alni مُقِيمَ salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal <-tuh> du'a wa jannibni wa bani aslam kita doa dengan doa-doa yang maksum dianjarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan kita selamat di dunia dan aman di akhirat pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain sentiasalah berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima